Ni lah produk rule. Okay, produk rule. Ni portion. Portion lah. Okay, rule. Okay, yang ini. Oh, soalan dia. And then show that this is parametric. Kita do ni. This quite simple je. Cepat habis. 6A. 1. Okay. Y is equal to E X times ln X. Okay. So sekarang ni, soalan ni can be simplify jadi macam ni. Macam ni. Because of 2 ni boleh bring to front. Because I'll kita guna third law. Okay. Tapi it's okay. Kalau you tak nampak, biar pergi macam tu. Okay. Okay. So because ada 2 terms, U, V. U take all lah. Because of, kalau you ambil E power X je boleh. Takut ter-careless lah. Lupa kan. U prime saling je. V prime long. Saya laju eh ni. Because of saya anggap you all dah mahir. Okay. And then DY DX. Okay. Okay. Cross multiply. 2EX dot long X plus 2 EX times 1 over X. Then bagus, U factorize. Dan dapat settle untuk dapat okay. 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 Then for B, second, okay, second is given y equals 8x plus 5 cube x squared minus 2 power 4. Okay, ini same like u over v. Means that u, you punya u is 8x plus 5 cube. You punya V is X squared minus 2 power 4. V, V, V. Okay, U prime. Guna ordinal kan. Okay, ni dulu. Okay. Then, differentiate inside the bracket. Okay. V prime. 4 X squared minus 2. 3. Then, differentiate inside the bracket. 2X. Okay, simplify. 24. 8x plus 5 square. Ini simplify 8x. X square minus 2 cube. Okay. Now kita pun guna you punya. Kita punya quotient. U prime dulu eh. U prime. Make sure U prime. U prime. Okay. Okay, let's habis. Okay. So dy dx. Okay. Dia macam ke atas. Okay. 24 8x plus 5 square dot ni. Ke atas ni. Silap. Okay. X square minus 2 power 4 minus. Tak apalah. Cukup orang dia. Okay. 3 dot 8x X square minus 2 cube over. Your problem now is nak simplify. Buat macam ni dulu. This is the problem, nak simplify. Macam ni, kita cuba simplify sikit-sikit. Kita tengok. Okay, yang ini tengok dulu. Yang yang ini. Ini 24, 8. Maknanya kita ambil 8 lah. Okay, tinggal dalam ni. Okay, kok lagi tak lah. Tinggal lagi 3. Okay. Yang sana tu. Tak apa. Ni tinggal X. X. Lepas tu kita ambil. Katakan ini. Ada tak? Ada. Okay. So 8X plus 5. Square cube. So kita ambil square. Yang ni tinggal 1 habis. Banyak je tinggalan. Yang sini tinggal 8x plus 5, 1 keping. Sebab 2 dah ambil, kan? Yang lagi 1,
x squared minus 2. Ini ada, this one pun ada. Ini 4, ini 3. So kita ambil the smallest lah, 3. Ini tinggal sekeping lagi, x squared minus 2, 1. Yang ini dah ambil semua, tinggal 1. Okay, so over. Yang ni kena pangkau ni. Okay, x squared minus 2. Ini power dia same level, so 8. Okay, then the colorful lah macam ni. Okay, saya pun simplify. 8x plus 5 squared, x squared minus 2 cube. Yang ini boleh expand lah. 3x squared minus 6 minus 8x squared minus 5x. Okay, and then ini boleh ni, boleh ni mati ni, tapi kita hidupkan dulu lah. 8, saya rasa you all dah berasap ni kan. Dah ini negatif, tak apa, kita go dulu. Ada yang tak larat ni. Okay, 8 5. Okay, then kita tengok apa jawapan dia akhir. Negatif-negatif, bawa negatif outside lah. Better lagi, much better. Okay, 8x squared plus 5x plus 6. Okay, good. And then x squared minus 2 power 5.